Bermula 1 Januari 2019, caruman minimum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP untuk kedua-dua syar pekerja dan majikan akan diselaraskan mengikut Perintah Gaji Minimum Pindaan 2018 sebanyak RM1,100 untuk Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Perkara itu diumumkan Ketua Pegawai Eksekutif KWSP, Tunku Ali Zakri alias menerusi satu kenyataan. Amaun caruman setiap bulan yang diterima KWSP untuk setiap pekerja yang menerima gaji bulanan tidak boleh kurang daripada jumlah minimum RM264 tertakluk kepada kehadiran pekerja sepanjang bulan. Caruman minimum yang berbeza terpakai ke atas ahli yang digaji mengikut minggu, hari atau jam. Daripada 7.11 juta ahli aktif KWSP, seramai 1.64 juta atau 23% mencarum kurang daripada gaji minimum semasa RM1,000.